الحمد لله حمدا كثيرا كما امر. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال الله تعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ان الله ملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bermaksud sungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkan salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Surah Al-Ahzab ayat 66. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sedang Jumaat yang dirahmati Allah, mimbar menyeru kepada sedang Jumaat sekalian supaya kita bersama-sama memakmurkan rumah-rumah Allah dengan melakukan ibadah dan amal saleh secara istiqamah, terutamanya salat fardu berjamaah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu: "Man shalla lillah 40 yawman fi jama'ah yudrikul takbiratul ula kutibat lahu bara'atan bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq." Maksudnya, barang siapa menunaikan salat secara berjemaah selama 40 hari dengan mendapat takbiratul ihram sama imam, ditulis baginya dua kebebasan: kebebasan daripada api neraka dan kebebasan daripada sifat munafik. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat واصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبت على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الدعاة والمجاهدين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في سوريا وفي فلسطين وفي اليمن وفي كل مكان وفي كل زمان. Ya Allah, ampunilah dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, serta kurniakanlah kepada kami hidayah dan inayah-Mu untuk melaksanakan perintah-Mu dan menjauhi larangan-Mu. Ya Allah, berkatilah hidup hamba-Mu yang melaksanakan puasa zakat, dan kurniakanlah rezeki yang berlipat ganda kepada para puasa, serta sucikanlah harta dan jiwa mereka. Lindungilah gulungan fuqara dan masakin daripada kefakiran dan kekukuran yang berpanjangan. Ya Allah, kurniakanlah semua taufik dan hidayah-Mu kepada Raja kami Tuli Yang Maha Mulia Baginda Seri Sultan Perak Darul Tuan Sultan Nazrin Muhyiddin Syurin Shah Ibnu Mahrum Sultan Azdan Muhyiddin Shah Al-Marfullah dan Raja Permaisuri Perak Darul Tuan Tuanku Zara Salih serta kerabat keraja dan seluruh rakyat jelata sekalian. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.